Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan. Baiklah, tanpa membuang masa, saya akan membentangkan hasil tugasan gerak saya iaitu kajian sejarah mengikut tajuk makanan yang saya pilih. Sebelum itu, izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya selaku pembentang dan juga pemilik kepada suara dan wajah yang cantik lagi jelita ini. Nama saya Dayana Modili, nomor ID saya 2020013 dan saya dari kelas 2023 kumpulan 1. Dan saya akan membentangkan hasil pembentangan saya pada hari ini. Baiklah, tajuk makanan yang saya pilih ialah linopot. Seperti yang dapat dilihat di dalam gambar. Inilah rupa linopot. Nampak menarik dan unik, bukan? Saya pasti ramai yang sedang tertanya, apakah makanan ini? Jika Anda ingin tahu, mari kita ke slide yang seterusnya. Dalam pembentangan ini, saya akan menerangkan mengenai sejarah makanan yang saya pilih, yaitu linopot, bahan-bahan asas yang diperlukan, dan cara-cara penyediaan makanan ini. Selain itu, saya juga akan menjelaskan bilakah sebenarnya linopot ini dihidangkan. Baiklah, kita mulakan dengan sejarah linopot. Sedikit lagi butiran terperinci mengenai saya. Saya merupakan anak kelahiran Sabah yang berbangsa Kadazan. Apakah relevan maklumat ini dalam tajuk ini? Begini, linopot ini merupakan makanan tradisi yang berasal daripada kaum Kadazan Dusun di Sabah. Linopot maknanya dalam bahasa Malaysia ialah nasi yang dibungkus dengan daun. Asasnya adalah lopot yang bermaksud dibungkus ataupun lipat. Linopot ini dikatakan sebagai salah satu tata budaya orang dusun untuk menghidangkan nasi. Linopot juga dirujuk kepada binulubu yang bermaksud dibulatkan. Dihidangkan bersama rinukut, yaitu kombinasi aneka sinamai atau panganas yang bermaksud lauk pauk tradisional. Selalunya, jumlah rinukut selalunya ganjil. Sebagai misal, turu rinukut, yaitu 7 jenis, atau siam rinukut, yaitu maksudnya 9, dan paling minima biasanya ialah tolu rinukut, yaitu 3. Baiklah, sekarang kita sampai ke bahagian bahan-bahan apa yang diperlukan untuk membuat linopot ini. Sesungguhnya linopot ini sungguh mudah untuk dibuat dan hanya memerlukan bahan yang cukup mudah, senang untuk dicari. Hanya memerlukan 3 bahan asas. Yang pertama, sudah tentu kita perlukan bahan untuk intinya, yaitu ubi keladi. Selain ubi keladi, orang dusun juga menggunakan bahan lain untuk intinya seperti tawadak, yaitu labu manis, mundok, yaitu ubi kayu, ataupun kaso, yaitu ubi keledek. Manakala beras yang digunakan untuk linopot pula, mengikut tradisi asli adalah menggunakan padi humak. Tetapi, kita boleh juga menggunakan nasi yang biasa. Dan akhir sekali, untuk membungkusnya, kita memerlukan daun yang besar. Oleh itu, kita menggunakan daun tarap. Selain daun tarap, ada 7 daun yang lain yang boleh digunakan, yaitu daun punti, yaitu pisang, timadang, kobu, tangap, longkobung, dan tarabang. Apakah daun tarap ini? Daun tarap ini amat unik, dan pokok tarap ini hanya boleh dijumpai di Sabah. Menarik, bukan? Jika tadi Anda sudah mempelajari apakah bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat linopot ini, maka sekarang kita akan mempelajari cara-cara untuk menyediakan linopot. Pertama sekali, kulit ubi keladi tadi sudah tentu perlu dikupas, kemudian dihiris tebal dan direbus terlebih dahulu. Rebus pula jangan sampai lembik. Agak-agak bertukar warna ataupun bila nampak berbuih, bolehlah diangkat
ditoskan, kemudian dicuci dengan air yang bersih. Seterusnya, cuci beras dalam agak-agak 4 hingga 5 gelas. Setelah beras dicuci, cukat airnya seperti masak nasi biasa. Kemudian, barulah ubi dimasukkan, letak rata di bahagian atas, dan bubuh sedikit air lagi. Selepas itu, masak dengan api yang sederhana. Nasi yang ditanak seharusnya tidak terlalu lembut dan tidak juga terlalu kering, supaya senang untuk dibentukkan nanti. Dah siap nasi Anda? Maka diletakkanlah di atas daun tarap dan dibentuk menjadi bulat. Jika Anda tidak dapat membentukkannya, gunalah mangkuk dan letakkan nasi di dalam dan telangkupkan nasi tersebut ke atas daun. Kan dah jadi bulat? Seterusnya, balutlah nasi itu dengan daun tarap. Kan dah menjadi nasi linopot. Bilakah linopot ini dihidangkan? Biasanya, linopot dihidangkan pada hari-hari perayaan seperti keamatan dan juga majlis perkawinan. Akan tetapi, bila ada kematian, linopot juga boleh dihidangkan dengan syarat balutan linopot itu menggunakan daun tarap dan bukan daun-daun yang lain. Selain itu, orang dusun juga selalu membawa linopot ini pergi ke mindahu. Maksud mindahu di sini ialah bekerja di kebun. Bayangkan Anda ialah orang-orang dusun. Anda telah penat bekerja di kebun. Bukankah sungguh menyelerakan apabila Anda membawa linopot dengan aromanya daripada daun-daun tersebut dan juga ubi-ubi yang digunakan? Sungguh enak untuk dimakan setelah penat bekerja. Baiklah, kita sudah hampir ke penghujung pembentangan saya. Kita sekarang di bahagian rumusan. Linopot ini merupakan salah satu makanan tradisi yang amat senang untuk disediakan. Seperti yang Anda lihat tadi, hanya memerlukan 3 bahan asas dan langkahnya amat mudah. Sejujurnya, saya amat menyukai idea penggunaan daun sebagai pembalut linopot, karena ianya mesra alam dan juga menjimatkan tanpa penggunaan plastik. Sebenarnya linopot ini masih lagi dapat dilihat menjadi makanan kebiasaan dalam kalangan masyarakat Kadazan dusun di Sabah. Seperti di rumah saya juga, kami masih lagi makan linopot ini. Pada zaman kini, banyak anak kelahiran Sabah yang telah mencipta pelbagai variasi unik dan menarik untuk dipasarkan di restoran. Hal ini menjadi tarikan pelancong yang datang di Sabah untuk mencuba resepi dan juga makanan tradisi di Sabah. Membuat kajian sejarah mengenai makanan tradisi linopot ini membuatkan saya sedar betapa pentingnya untuk mengekalkan resepi dan tradisi turun-temurun sebagai identiti kaum Kadazan dusun. Selain itu, menyedarkan saya juga bahwa kita perlu meneruskan usaha untuk mempelajari dan memelihara warisan turun-temurun keunikan tradisi suku kaum, agar ianya dapat kekal dan tidak dilupakan sehingga ke generasi akan datang. Baiklah, kita sudah sampai ke penghujung pembentangan saya. Menarik bukan linopot ini? Selain mempelajari bahan-bahan dan cara menyediakannya, Anda juga telah mempelajari sedikit sebanyak perkataan dalam bahasa dusun, seperti guol yang bermaksud ubi keladi, dan juga tawadak yang bermaksud ubi keledek. Dengan ini tamatlah sudah pembentangan saya mengucapkan sekian dan terima kasih.